Assalamualaikum. Beres. Hari ni kita unboxing lagi. Dah barang besar lagi siapa? Kita tengok kepada dalam. Tengok sat kepada dia. Actually benda ni mari daripada kampung. Ni daripada ibunda tercinta. Halo, tangguh kena pingsan. Mari dalam plastik box. Menarik. Nice. Oh, lagi. Wah. Wow. Ni? Terima kasih nenek Tok Mek. Tok Mek bagi hadiah apa kita hari ni? Berapa kan? Cepat kot. Mesti jom kita buka. Ni stapler. Tidak buka. Tak boleh sekali. Cepat. Berapa dia Ni buka ni be. Abi. Dia nanti. Apa lagi ada? Apa lagi? Apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Apa teka? Ketupat. Ketupat. Ye, kita tengok. Tok Mek atas ketupat. Oh, baguslah Tok Mek ni buah dalam box ni jadi sejuk lagi. Boleh rasa lagi sejuk dia. Di atas berapa bulan kita? Tak, mari buat tubik dulu. Buat tu kat bawah, kat bawah meja. Nanti tengok, nanti bayar. Nanti ambil kat ni. Siap buat buah bawah. Okey, biar. Buka. Oh ni. Nanti tak payah kita buat gitu. Jangan. Lalu biar buat. Sini. Torres sama dia. Terima kasih Tok Mek. Terima kasih. Banyak. Terima kasih. Halal. Tok Mek guna kotak Maggi lah lebih. Kena ambil tangan. Kotak Maggi. Atau untuk anak kesayangan, cucu kesayangan. Tok Mek bagus Tok Mek. Ketupat. Ni ke apa ni? Buat tisu. Oh ni biskut raya. Hak makcik bagi. Nanti biar kat. Bismillah. Ketupat Buat lagi. Baik kata. Saat kita buat lagu raya. Nyanyi lagu raya dah habis. Nanti lebih. Dia dah tengok ketupat sedap. Wow. Ketupat manis. Adik pakai baju dulu lah adik. Wow. Ketupat. Sejuk lagi. Sejuk lagi. Segar apa? Apa dah. Berapa tu? Ni biskut makcik buat. Terima kasih makcik. Terima kasih. Ucap terima kasih ke makcik. Terima kasih. Ni kat kamera ni. Terima kasih makcik. Terima kasih makcik. Ni terima kasih Tok Mek kata. Ni Terima kasih ucap. Tok Mek. Terima kasih Tok Mek. Ucap kat kamera ni. Terima kasih Tok Mek. Ni boleh datang siapa? Ketupat ni kita buat kita ketupat ni kita masak hari raya. Tok Mek dah pasal cara nak masak je. Berai freezer ni. Dia ada mati dah. Awal dia. Mari sini. Metuh lagi ni tempat. Metuh lagi. Okey, bye. Itu saja hari ni kita unboxing ketupat daripada ibunda tercinta. Terima kasih Mek. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Nanti kita transfer duit raya ke Tok Mek. Jangan duduk tu pecah. Assalamualaikum warahmatullahi.